sekarang mau ini buka berapa 9 985 55 ya lima. ini 8 baru nanti 9 35 berarti okey ya okey jadi okay, sini بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله شكرا على نعم منه تترى نحمده سرا وجهرا وبالغدايا ولا صال. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى اله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala <coughs> antara ayat-ayat yang menunjukkan kuasa Allah Subhanahu wa taala iaitu basangan-basangan antara manusia iaitu suami isteri ataupun berkahwinan antara suami dan isteri dan Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam al-Qur'an Wa min ayatihi dan antara ayat-ayatnya yang menunjukkan kehebatannya iaitu Allah telah menciptakan daripada diri kamu wahai manusia pasangan-pasangan kamu litaskunu ilaiha untuk merasa tenang dengannya wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah dan Allah telah menjadikan antara suami dan isteri di dalam hubungan itu mawaddah dan rahmah. Ada mawaddah juga ada rahmah. Inna fi dhalika Sesungguhnya di dalam urusan hubungan berkahwinan itu berbasangan-basangan suami isteri ada banyak ayat-ayat bagi orang yang bertafakur, bagi orang yang berakal. Bukan satu ayat sahaja Allah Subhanahu Wa Taala berfirman ayat liqawmin yatafakkarun banyak ayat-ayat di dalam hubungan itu bagi kaum bagi manusia yang bertafakur yang berfikir tentang keajaiban yang Allah subhanahu wa ta'ala telah meletakkannya di dalam basangan atau hubungan itu ulama berkata antara nikmat Allah Subhanahu wa taala dan antara asbab adanya mawaddah dan rahmah iaitu Allah Subhanahu wa taala menciptakan pasangan untuk lelaki dan perempuan daripada uh, manusia daripada jenis mereka sendiri iaitu daripada manusia yang mana kalau Allah Subhanahu wa taala menjadikan pasangan itu bukan daripada jenis manusia maka susah akan jadi mawaddah dan mahabbah atau cinta atau rahmah antara dua-dua. Jadi di dalam ayat ini tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu taala Allah Subhanahu taala telah menyebutkan tiga perkara amat binting dalam hubungan suami isteri. Yang pertama as-sakinah litaskunu. Yang kedua al-mawaddah yang ketiga ar-rahmah yang pertama as-sakinah yaitu untuk ketenangan untuk merasa tenang suami merasa tenang dengan isterinya isteri merasa tenang dengan suaminya di dalam hidup dunia ini yang kedua al-mawaddah al-mawaddah itu yaitu menzahirkan cinta menzahirkan kebaikan daripada suami kepada isteri juga daripada isteri kepada suami setiap satu hendaklah menzahirkan cintanya kepada yang lain di dalam cara dia bercakap dalam caranya berbuat juga di dalam zahir hubungan mereka berdua-dua perkara yang ketiga iaitu ar-rahmah sakinah dan Mawaddah dan Rahmah. Ar-Rahmah itu iaitu merasa kasihan. Rasa kasihan atau rasa kesian daripada suami kepada isteri, daripada isteri juga kepada suami. Kadang-kadang, uh, suami itu tidak mencintai isterinya. Atau isterinya jatuh miskin atau jatuh dalam penyakit yang bahaya begitu. Jadi waktulah datang waktu kerja rahmah. Waktu mengamalkan rahmah di waktu itu daripada suami kepada isterinya. Sekaranglah dia hendaklah kasihan dan kesihan kepada isterinya. Macam itu juga daripada seorang isteri terhadap suaminya. Jika suami itu jadi miskin atau jatuh dalam penyakit, eh, dapatkan penyakit yang bahaya yang sehingga tak boleh bergerak atau tak boleh jalan atau macam tu atau dia tak rasa cinta atau saya rasa dengannya jadi dia rasa kisian maka dengan rasa kisian itu cinta bersambung hubungan berkahwinan bersambung dan kekal kalau sakinah tak jadi iaitu ketenangan akan digantikan selepasnya dengan mawaddah iaitu cinta dan uh, mahabbah antara antara dua-dua. Tapi kalau cinta juga dah tak ada, maka akan datang waktu rahmah iaitu kasihan satu sama yang lain. Sebab itu Al-Imamul Hasan Al-Basri ketika ditanya oleh seorang uh, lelaki yang mempunyai anak perempuan, dia kata, "Wahai Imam, ada seseorang lelaki yang ingin Uh, tunang atau kahwin dengan anak saya. Jadi, apakah nasihat kamu uh, tentang sifat lelaki yang saya akan mengkahwinkan anak saya dengan dia? Al Imamul Hasan al Basri, rahimahullah taala beliau berkata kepadanya Kahwinkanlah kawinkanlah anak kamu itu dengan lelaki mu'min. Ini yang pertama. Islam orang muslim laki muslim dan beriman kepada Allah dan bertakwa kepada Allah dan takut kepada Allah dia tak cakap sama dia kawin anak kamu dengan lelaki yang kaya yang masyhur yang hebat dia kata balim binting lelaki yang kamu pilihnya untuk anak kamu iaitu lelaki yang beriman kepada Allah dan takut kepada Allah bertakwa kepada Allah kenapa dia kata sebab kalau dia mencintai anak kamu, maka dia akan memuliakan dia. Akan muliakan anak kamu. Sebab dia cinta kepada anak kamu. Dan kalau dia benci kepada anak kamu, kalau dia benci tak selesa, tak suka kepada isteri tiba-tiba, lepas kahwin dah lama macam tu, dah tak cinta, tak suka, maka orang itu tidak akan menzalimkan anak kamu tidak akan keras kepada anak kamu tidak akan melakukan perkara atau perbuatan yang buruk atau yang jahat kepada anak kamu sebab dia orang beriman sebab dia orang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala tapi kalau orang itu tidak beriman tidak tak takut kepada Allah Subhanahu wa taala orang itu kalau dia cinta barulah dia buat baik dia buat bagus tapi kalau dia tak cinta Ah, ha, waktu itu akan jadi banyak masalah. Ada kekerasan, ada lah bukul, ada macam-macam nanti masalah. Semuanya sebab apa? Sebab ar-rahmah itu tak ada. Kenapa rasa rahmah dan kasihan kepada isteri atau isteri kepada suami hilang? Itu kerana iman tak ada dan takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala tak ada. Maka ini adalah nikmat daripada Allah Subhanahu wa ta'ala iaitu Allah Subhanahu wa ta'ala menjadikan antara dua-dua uh, suami uh, isteri mawaddah dan rahmah. Pernah ada seseorang lelaki yang datang kepada Rasulullah. Uh, dia kata, "Ya Rasulullah, aku telah merasa bilik tintan satu perkara dan memang perkara ni ajaib sangat." Perkara tu iaitu pasangan atau jodoh lelaki dengan perempuan dalam dalam urusan berkahwinan suami dan isteri kadang-kadang lelaki itu dari keluarga jauh isteri itu pun dari keluarga lain maka yang biliknya dan ajaib di dalam hubungan itu iaitu subhanallah sebelum tu tidak mengenal tak ada tak kenal dia dan um, mungkin dia pun bangsa lain iaitu bangsa dari negara ni yang tu dari negara lain tapi subhanallah lepas kahwin isteri itu sayang kepada suaminya dan suami itu sayang kepada isterinya sehingga kadang-kadang mengalahkan cinta dan sayang mereka kepada keluarga sendiri maka nabi sallallahu alaihi wasallam sokong kepada lelaki itu dia berkata memang betul ajaib perkara itu tetapi nabi sallallahu alaihi wasallam baca waja'ala bainakum mawaddatan warahmah yang ini Nabi SAW dia kata Itu semua dijadikan oleh Allah Mawaddah Cinta dan rahmah yang ada Di dalam hati Seseorang suami kepada isteri Dan isteri kepada suami Itu adalah yang dijadikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala La ilaha illallah Maka hadihil mawaddah Ini adalah mawaddah bintinya Ada di dalam urusan uh, suami dan isteri Bintin sangat antara suami dan isteri ada mawaddah Sebab itu Nabi SAW uh, bersabda dalam hadisnya Alaikum bil walud al -wadud. Hendaklah kalian berkahwin dengan perempuan yang ada dua sifat Al-Walud Al-Wadud Al-Wadud al iaitu ada sifat mawaddah, iaitu dia bersungguh-sungguh mencari rizak suaminya, berusaha sangat dengan segala caranya untuk menenangkan dan menggembirakan suaminya, Nabi SAW, SAW kata perempuan yang ada sifat itu lebih bagus pilihnya untuk menjadi isteri kamu juga sifat yang kedua Al-Walud Iaitu boleh bersalin Boleh lahirkan anak Supaya menjadi apa? Supaya uh, boleh mendapatkan zuriat Dan meramaikan umat Nabi SAW Jadi Kalau kita dah tahu sekarang bagaimana Mawaddah itu adalah perkara yang binting Bagaimana caranya kita Menghayatikan dan menghidupkan Bekara mawaddah itu Ada banyak cara Antara caranya hendaklah setiap seseorang daripada suami isteri menunaikan haknya dengan cara sempurna iaitu suami berusaha dan bersungguh-sungguh memberi hak kepada isteri isteri juga begitu bersungguh-sungguh memberi hak kepada suami perkara itu membesarkan rasa mawaddah dan cinta itu di dalam keluarga itu juga antara caranya iaitu hendaklah uh, daripada seorang uh, suami dan isteri memberi masa yang cukup untuk keluarganya. Kalau suami itu yang kerja atau isteri yang kerja hendaklah ada memberi hendaklah memberi masa yang cukup untuk keluarga, duduk dengan keluarga dan uh, dengar uh, cerita atau keperluan-keperluan daripada keluarganya. Juga antara perkara yang melahirkan dan membesarkan mawaddah di dalam keluarga iaitu hendaklah setiap satu orang daripada setiap satu daripada suami dan isteri menghiasikan dirinya untuk orang yang lain. Juga hendaklah dua-dua melakukan perkara yang memasukkan rasa gembira dan seronok di dalam hati mereka berdua-dua Uh, dalam hubungan suami isteri. Juga hendaklah ada di antara suami isteri uh, memberi hadiah. iaitu suami hendaklah suami biasa memberi hadiah kepada isterinya dan isteri itu memberi hadiah kepada suaminya. Itu juga perkara yang lahirkan mawaddah antara suami dan isteri. Juga antara perkara yang kuatkan mawaddah dan cinta antara suami dan isteri iaitu saling menghormati. Cinta tak cukup jika tidak ada hormat dan agungkan. Suami dikena hormat isterinya. Isteri juga dikena hormat kepada suaminya. Kehormat itu di dalam hati mereka dan uh, jika mereka melakukannya, perkara itu di dalam kalau mereka bercakap-cakap dengan hormat dengan adab kalau mereka uh, duduk atau melakukan apa-apa buat dengan hormat dan adab setiap satu adab dengan yang lain perkara itu lagi meninggikan rasa cinta dan mawaddah di antara dua-dua juga antara perkara yang tambahkan mawaddah dan cinta iaitu as-siqah iaitu kepercayaan setiap satu daripada suami dan isteri hendaklah dia mempercaya kepada kepada yang lain. Juga antara perkara yang tambahkan cinta dan mawaddah di antara suami dan isteri yaitu al-i'tizar wa adamul 'inad. Yaitu uh, a meminta maaf satu sama yang lain. Suami selalu minta maaf dengan isteri, isteri selalu minta maaf dengan uh, suaminya. Juga ma, uh, menghilangkan rasa uh, ego di dalam urusan keluarga. Uh, hendaklah suami senang meminta maaf dan isteri juga senang meminta maaf daripada suaminya. Juga antara perkara dan perkara ni sangat-sangat penting iaitu uh, menambahkan cinta dan mawadah antara dua-dua keluarga iaitu hendaklah suami dan isteri dua-dua sentiasa membaca doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar menambahkan cinta dan mawadah dan rahmat dan sakinah di dalam keluarga itu. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala memuji kepada kaum yang sentiasa membaca doa ini iaitu rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun. Ya Allah, berikanlah kepada kami daripada isteri-isteri kami dan zuriat-zuriat kami qurrata a'yun. Iaitu yang menyejuk mata kita. Yang menyejuk mata atau memasukkan uh, rasa tenteram dan gembira di dalam hati kita de, uh, dengan perbuatan uh, isteri dan anak. Ya Allah berikanlah kepada kita dari, uh, daripada isteri atau suami atau anak zuriat kita uh, yang gembirakan kita dengan perbuatan mereka dan istiqamah mereka dan uh, amalan mereka yang baik juga antara perkara yang tambahkan modal dan mahabbah di dalam uh, keluarga iaitu hendaklah kadang-kadang melakukan amalan yang baik di dalam rumah sama-sama yakni share yakni bangun qiyamul lail sama-sama salat lima fardu dalam rumah jamaah sama-sama makan sama-sama juga uh, kalau uh, salat duha atau apa-apa amalan-amalan yang baik baguslah jika melakukan amalan itu atau perkara itu sama-sama uh, berjamaah sebab perkara tu menambahkan cinta dan mahabbah di antara dua-dua juga antara perkara yang menambahkan cinta dan mahabbah di dalam hati suami dan isteri dalam urusan keluarga iaitu ar-ridha wal qana'atu bil mawjud iaitu ridha dan terima sahaja dan qana'ah rasa cukup dengan apa yang ada suami rasa cukup dengan apa yang ada juga isteri rasa cukup dengan apa yang ada. Bekara itu sangat uh, terkesan uh, dalam uh, bekara menambahkan cinta dan mawadah di dalam uh, keluarga. Jadi, kita ingin juga mencerita sedikit tentang sifat atau sikap suami misali dan Uh, isteri misali juga Suami yang contoh baik Contoh yang baik suami Dan isteri contoh yang baik Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Wa بِالْمَعْرُوفِ bil ma'ruf Hiduplah dengan mereka Iaitu isteri kamu Wahai lelaki Dengan ma'ruf Dengan kebaikan Dengan baik Hiduplah dengan istrimu Dengan baik walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf juga bagi mereka uh, wahai suami hendaklah memberikan yakni hormat dan uh, hak kepada isteri sama seperti mana dia kena memberi hak dan hormat uh, kepada kamu wahai suami Sayyidina Al-Imam Ibn Kathir Mufassir Imam Tafsir Ibn Kathir Beliau berkata Maksud Dalam Firman Allah SWT Hiduplah dengan baik Dengan isteri kamu Iaitu Tayyibu aqwalakum lahuna uh, Cakaplah dengan baik Dengan isteri kamu Dan Buatkanlah Berbuatan Yang baik sahaja Kepada Mereka Sama seperti Matnah kita suka mereka melakukan perkara itu dengan kita jika mereka bercakap atau berbuat sebab di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada bahagian uh, beberapa wanita di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadu tentang suami yang memukul isterinya sehingga dalam satu riwayat sampai 70 wanita datang kepada rumah Rasulullah mengadu Maka Rasulullah SAW keluar memberi khutbah kepada uh, sahabat dan kepada umat Islam. Dia kata kepada mereka, Wallahi ma tajiduna ula'ika khiyarakum. Demi Allah, Nabi SAW bersumpah, Demi Allah, mereka itu yang memukul isteri mereka tidaklah sebaik-baik lelaki. Kemudian Rasulullah SAW mengucapkan hadisnya yang masyhur yang semua orang Islam hafalnya, yaitu khairukum khairukum li ahlih. Sebaik-baik lelaki atau suami adalah suami yang baik atau yang melakukan baik kepada keluarganya. Wa ana khairukum li ahli. Dan saya adalah seorang suami atau lelaki yang paling baik bagi keluarga saya. Jadi barang siapa yang tanya bagaimana saya ingin menjadi suami yang misali atau yang terbaik kepada keluarga saya, kita nasihat kepadanya bacalah sirah Rasulullah. Lihatlah bagaimana Rasulullah SAW buat sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda saya adalah lelaki atau sebaik-baik lelaki bagi keluarga saya. Jadi kita tengoklah macam mana Rasulullah bercakap dengan keluarganya, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam rumah, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat dengan uh, keluarganya. Jadi kita kena tiru dan ikutlah cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam uh, urusan itu. Antara sifat uh, cara sahabat Nabi SAW memelakukan baik kepada keluarga mereka iaitu Ibn Abbas. Ibn Abbas berkata, saya suka menghiasikan diri saya untuk isteri saya. Sahabat Nabi Ibn Abbas dan sebuah Rasulullah. Dia kata, saya suka mencantikkan diri saya, yang kemas rambut, guna wangi, bersihkan diri untuk kalau nak jumpa isteri saya. Sama seperti mana saya suka dari isteri saya mencantikkan dirinya untuk saya. Jadi, itu adalah adab. Dan hendaklah kita, harus kita uh, melakukan adab itu uh, seperti mana Sayyidina Ibn Abbas melakukan uh, adab tersebut. Sayyidina uh, Muawiyah Al-Khashirikala, beliau berkata, saya pernah tanya Rasulullah, Ya Rasulullah, apakah hak seorang isteri atas kita? Maka Nabi SAW kata, Hak seorang isteri atas kamu, memberi makan ke badannya, jika kamu makan. Yani bagilah dia makan sama seperti mana kamu makan. Dan memberi baju yang cukup ke badannya. Dan jangan memukul mukanya, juga jangan, menyatakan uh, berkata-kataan yang buruk, yang tak baik, yang kasar ke badannya. Riwayat Imam Ahmad. Jadi itu juga antara akhlak dan uh, adab uh, antara suami dan isteri. Tidak baik suami uh, menyatakan berkata-kataan yang tak baik kepada isterinya. Macam tu juga isteri tidak baik melakukan perkataan-perkataan itu yang tidak baik kepada suaminya ini juga antara sifat suami isteri yang misali yang, yang contoh baik <coughs> juga antara uh, sifat suami isteri yang misali iaitu sabar suami sabar atas isterinya, isteri sabar atas suaminya itu juga antara uh, sifat yang terbaik sekali di dalam keluarga mawaddah juga as-sayy ala nafaqatil al iaitu bersungguh-sungguh untuk memberi nafkah atau mencari kerja untuk memberi nafkah kepada keluarga itu uh, antara sifat uh, zaujul mithali atau suami mithali al-muallim uh, lahum umur ad-dinihim juga yang mengajarkan keluarganya uh, ilmu agama dan menjaga agama keluarga istrinya dan anak-anak uh, ini suami misali sebab itu kadang-kadang di zaman sekarang uh, seorang suami dia fikir uh, tugas atau tujuan saya di dunia ini memberi makan dan minum dan mewahkan anak tetapi itu salah yang lagi penting daripada itu walaupun perkara itu wajib juga beri makan, beri minum kepada anak jaga kesihatan mereka yang lagi penting daripada tanggungjawab itu Iaitu agama Jagalah salah, akhlak, adab dan ilmu agama di dalam uh, keluarga kamu Maka Allah SWT akan letakkan mawaddah wa rahmah wa sakinah di dalam keluarga itu Juga uh, Hendaklah suami isteri Jika ingin menjadi suami isteri misali dalam satu keluarga-keluarga mawaddah Iaitu Hendaklah kita meng uh, mengenalkan anak kita dan keluarga kita kepada salihin, kepada ulama, kepada orang-orang yang baik. Sepertimana mana uh, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam suka membawa anak mereka kepada Rasulullah. Sayyidatina Ummu Sulaim, ibu Sayyidina Anas radhiyallahu anhu. Beliau yakni dia jemput Rasulullah sallallahu alaihi wasallam datang rumahnya. Kemudian dia minta daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baca doa khas untuk anaknya Anas. Jadi ini keluarga misali. Kita harus di dalam urusan keluarga kita ada masa uh, dengan ulama, ada masa dengan orang agama, ada masa untuk uh, dengan orang uh, yang soleh, yang baik. Kita ambil berkat dengan doa mereka, ambil berkat dengan uh, bagi anak kita melihat dan uh, kepada muka muka ulama dan ulama datang kepada rumah kita. Ini adalah antara sifat yang baik di dalam uh, keluarga uh, Islam. Sebab. Uh, banyak daripada keluarga Islam di zaman sekarang mungkin tak pernah ada seorang ulama masuk rumah mereka. Tak pernah ada uh, orang yang baik datang baca doa atau baca Quran atau tahlil atau yasin di dalam rumah mereka. Jadi uh, bagusnya kita menghidupkan uh, perkara itu. Uh, antara sifat-sifat uh, suami isteri yang misali iaitu Uh, la tulhikum amwalukum wala auladukum iaitu suami isteri yang tidak lalai dengan harta dan anak walaupun harta banyak walaupun anak itu berjaya anak yang cantik yang indah yang handsome atau yang masyhur atau yang hebat mereka tidak lalai dengan itu tetap bergan agama tetap mengingati Allah Subhanahu wa taala tetap uh, bangga dengan amalan-amalan uh, yang saleh sahaja jadi ini keluarga misali ini suami isteri misali jaga keluarga mereka jaga anak mereka jaga agama Allah Subhanahu wa taala di dalam diri mereka wa nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang sifat isteri yang misali juga rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Uh, jihadul mar'ati husnul taba'ul jihad seorang isteri iaitu melakukan kebaikan kepada suaminya berusaha atau bersungguh-sungguh untuk menggembirakan hati suaminya itu adalah jihadnya jihad fi sabilillah sehingga ulama di dalam uh, tafsir ruhul bayan dia menceritakan tentang keadaan isteri-isteri di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Dia kata kalau isteri-isteri di zaman Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dia semput kedatangan suaminya jika dia balik kepada rumah dengan menyatakan kepada dia marhaban bi sayyidi. Selamat datang wahai ketuaku. Juga ketua keluargaku dia menyebutkan ayat yang mulia yang hormat dia tunjuk ta'zimnya kepada suaminya itu adalah isteri misali uh, mungkin kita tak hafal perkataan itu dalam bahasa Arab tapi kita boleh gunanya dalam bahasa kita jika suami datang kita sembuhnya dengan ayat-ayat yang hormat yang baik yang adab tinggi kita bagi suami kita rasa kita agungkan dia juga suami dia kena selalu menyebutkan ayat-ayat yang tinggi terhadap isterinya. Dia kena baki isteri dia rasa sentiasa suaminya bangga dengan dia dan mengagungkan dia. Jadi perkara itu amat penting ada di dalam urusan uh, keluarga. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tinta kebentingan memilih isteri yang beragama atau suami yang beragama juga. Nabi SAW bersabda dalam hadis, seorang lelaki menikah perempuan atas kerana empat perkara. Kerana salah satu daripada empat perkara. Yang pertama, hartanya. Yang kedua, kedudukannya. Yang ketiga, kecantikannya. Yang keempat, kerana agamanya. Maka Nabi SAW bersabda, Maka hendaklah kamu mendapatkan perempuan atau uh, isteri yang beragama Itu amat binting Lagi binting daripada kecantikan dan kedudukan juga daripada harta Bahkan Rasulullah SAW uh, bersabda tentang uh, orang yang kahwin kerana kedudukan atau kerana harta Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata bar barang siapa dalam hadis yang riwayat Imam Tabarani kawin kerana uh, kawin dengan seorang perempuan kerana kedudukannya Allah akan hinakan dia barang siapa yang kawin dengan perempuan kerana hartanya Allah akan tambahkan kefakirannya barang siapa yang kawin dengan seorang perempuan kerana ingin mentahsinkan dirinya menjaga dirinya dan uh, menyucikan dirinya maka Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan keberkatan di dalam dirinya dan untuk Uh, ...isterinya. Sebab itu... Uh, ...Nabi SAW juga bersabda dalam hadis yang lain... Uh, ...antara kebahagiaan anak Adam iaitu tiga perkara. Jika anak Adam, jika manusia dapatkan tiga perkara... ...itu adalah kebahagiaan. Yang pertama, kenderaan yang baik. Yang bagus, yang sesuai. Yang kedua... ...tempat tinggal yang luas. Yang cukup. Yang ke, Yang kedua, yang ketiga iaitu isteri yang soleha. macam tu juga Nabi SAW dia kata antara kesyelakaan uh, anak Adam itu di, di dunia ini iaitu jika mendapatkan tiga perkara. Tempat tinggal yang buruk atau isteri yang tak soleha dan tiga uh, kenderaan yang uh, yang tidak baik. Sebab itu Nabi SAW dalam uh, menceritakan tentang sifat-sifat istri yang salihah. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda seorang mukmin tidak akan mendapatkan sesuatu yang lebih baik setelah mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala lebih daripada istri yang salihah. maksudnya jika seorang mukmin mendapatkan ketakwaan kepada Allah maka apakah nombor dua terus selepas takwa kepada Allah perkara yang baik Apakah perkara yang baik? Terus nombor dua selepas takwa kepada Allah. Nabi SAW bersabda, Isteri salihah. Isteri salihah itu adalah nombor dua terus selepas takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerangkan tentang sifat isteri yang salihah. Dia kata isteri yang salihah iaitu apabila suaminya memerintahkan dia uh, tentang apa-apa dia akan taat. Dia taat kepada perintah uh, suaminya. Dan jika suaminya melihat kepadanya, dia merasa tenang dan gembira dan seronok. Setiap kali melihat kepada isterinya, dia rasa seronok. Jika dia sumbah atas isterinya, isterinya jalankan sumbahnya. Dan kalau dia Ghaib daripada isterinya, isterinya akan jaga dirinya dan harta suaminya. Ini adalah antara sifat uh, suami isteri dan isteri yang, uh, yang misali. Akhirnya, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam uh, satu hadis uh, iaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda adakah kalian ingin saya memberitahu tintan lelaki ahli syurga mereka kata ya maka Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata sauran nabi ahli syurga siddiq ahli syurga syahid ahli syurga uh, juga baik yang baru meninggal uh, ahli syurga juga seorang lelaki zi, menziarahi Kawannya lillahi ta'ala uh, Itu ahli syurga juga Kemudian Rasulullah SAW kata Adakah kalian ingat saya menceritakan Tentang sifat perempuan ahli syurga Mereka kata ya ya Rasulullah Rasulullah SAW dikata Perempuan ahli syurga iaitu walud-wadud Walud-wadud Iaitu yang Menzahirkan bersungguh-sungguh cinta Dan menzahirkan cintanya kepada uh, Suaminya dan walud juga dia boleh lahirkan anak apabila dia marah atau um, apabila isteri itu marah yani isteri atau tetek atau mengamuk atau usia ilaiha atau dibuat buruk kepadanya macam suami buat salah kepada dia atau suaminya marah atau suaminya marah atasnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dikata, maka isteri itu akan pergi meng memegang tangan suaminya dan dia mengucap aku takkan tidur atau rehat kecuali kamu telah rida atas saya minta maaf maknanya yakni isteri itu yang bersungguh-sungguh minta maaf kalau dia buat salah atau suaminya dia buat salah atau suaminya marah atau dia marah macam tu dia orang yang cepat-cepat uh, Uh, tutupkan semua dan cepat-cepat uh, selesaikan masalah dan uh, buat damai, uh, dengan cara damai dan uh, habiskan masalah di dalam di dalam keluarga wal khulasa kesimpulannya keluarga mawaddah uh, tiga perkara ini amat penting ada di dalam keluarga as-sakinah ketenangan al-mawaddah cinta ar-rahmah kasihan dan tiga perkara ini ada di dalam cara muamalah Rasulullah SAW dengan keluarganya. Dengan cara ringkas, bacalah sirah Rasulullah. Baca cara orang-orang salih dan ulama dan sahabat Nabi SAW, cara mereka berbuat dengan isteri uh, istri mereka, dengan keluarga mereka. Itu insya Allah akan bantu kita dan akan menjadikan, membangkitkan di dalam suasana keluarga kita rasa insyaallah as-sakinah wal mawaddah war rahmah moga-moga Allah Subhanahu wa taala menjadikan keluarga kita semua insyaallah keluarga mawaddah keluarga sakinah keluarga rahmah insyaallah moga Allah Subhanahu wa taala meletakkan menurunkan rahmah dan ketenangan di dalam uh, hati semua keluarga-keluarga uh, Islam yang ada siapa-siapa keluarga yang ada masalah semoga Allah Subhanahu wa taala angkatkan masalah dan jauhkan asbab berselisih dan uh, uh, asbab berselisih dan uh, bergaduh di dalam uh, keluarga dan semoga Allah Subhanahu taala turunkan sakinah wa mawaddah wa rahmah di dalam seluruh keluarga-keluarga orang Islam amin amin ya rabbal alamin sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin